Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Osman Said berkata, pasukan khas menggabungkan empat kementerian ditubuhkan bagi membincangkan cadangan meminda Kanun Keseksaan Akta 574 khusus untuk membanteras buli cyber. Menteri Belia dan Sukan Hanayuh menggesa semua pihak supaya menghentikan penyebaran poster atau perkara tidak rasmi di media sosial berhubung atlet negara yang akan bertanding di Sukan Olimpik Paris 2024. Pengarah Bahagian Cari Lamat dan Bantuan Bencana Maritim Malaysia Laksamana Pertama Zain Azman Mat Yunus berkata, kapal tangki MT Seri Swan yang didapati hilang dari lokasi pelanggaran di perairan Tanjung Balau dikesan cuba dilarikan dengan bantuan dua kapal penunda.